سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pertama sekali marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada malam ini alhamdulillah, syukur pada Allah. Allah panjangkan lagi umur kita. Allah berikan kesihatan yang baik kepada kita. Allah kurniakan taufik dan hidayah kepada kita. Bahkan Allah bukakan hati kita dan Allah lapangkan masa kita hingga sama-sama dapat kita datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala pada malam ini. Alhamdulillah, sama-sama dapat kita dirikan solat fardu maghrib secara berjemaah. Alhamdulillah, dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ni dapat kita sama-sama luangkan sedikit masa, sekejap saja insya-Allah, berada di dalam majlis ilmu sementara kita nantikan solat fardu isya. Kita akan teruskan lagi pengajian kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran yang dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Jadi pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kita akan masuk pada topik yang terakhir daripada bab adab-adab membaca Al-Quran, iaitu adab khatam Al-Quran dan isu yang berkaitan dengannya. Pada minggu yang lalu kita berhenti pada permasalahan yang keempat, iaitu doa khatam Al-Quran. Doa khatam Al-Quran. Kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, sunat berdoa selepas khatam Al-Quran dan sememangnya sangat digalakkan berdasarkan kepada keterangan yang telah kami nyatakan. Sebelum-sebelum dah nyatakan betapa Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat ketika mana seseorang mengkhatamkan Al-Quran, dan sebagaimana yang disebutkan oleh Ad-Darimi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Humaid Al-A'raj, katanya, man qara al-Quran thumma da'a, sesiapa yang membaca Al-Quran kemudian berdoa, ammana ala du'aihi arba'atu alafi malak, maka doanya seramai 4,000 malaikat akan mengaminkan doanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, pada minggu lalu kita telah berhenti pada muka surat yang ke-150 148. Jadi kita akan sambung pada muka surat yang ke-149 insya-Allah. Di antara doa yang digalakkan oleh Al-Imam An-Nawawi, yang dianjurkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, adalah doa-doa yang berbentuk umum. Doa yang berbentuk umum, doa yang tidak terlalu spesifik. Maksudnya, ya Allah mudahkanlah segala urusanku. Jadi kita ni banyak urusan, kita berharap kepada Allah setiap urusan kita itu dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apabila kita berdoa, berdoalah untuk ramai, bukan untuk kita saja, untuk diri kita, kedua orang tua kita, ahli keluarga kita. Kemudian kita umumkan kepada muslimin dan muslimat. Baik, jadi pada malam ni kita tengok lagi apa yang dianjurkan oleh Al-Imam An-Nawawi apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muka surat yang ke-149, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Ya Allah,
kami memohon kepadamu. Terjemahan yang saya baca ni dalam muka surat yang ke-150, dia kena pusing-pusing lah ya. Ya Allah, kami memohon kepadamu keampunan dan kesejahteraan dalam urusan agama, urusan dunia dan urusan akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, al-afwa adalah keampunan daripada Allah ya. Selalu minta ampun daripada Allah kerana kita banyak sekali dosa yang kita lakukan. Jadi lazimkan diri kita selalu beristighfar kepada Allah, selalu mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wal afiyah, sedangkan kesejahteraan ataupun kesihatan itu penting sekali. Untuk nak beramal, kita berhajatkan kepada sihat. Kita nak bekerja, kita nak tolong orang, kita nak baca Al-Quran, kita nak beribadah, kita nak datang rumah Allah. Banyak kan yang kita nak lakukan, itu memerlukan tubuh badan yang sihat, kehidupan yang sejahtera. Maka mudah untuk urusan agama kita, urusan dunia kita dan urusan akhirat kita. Wajma' bainana wa baina ahbabina fi dari karamatika bifadlika wa rahmatik. Dan kita doa pada Allah, kumpulkanlah kami dan orang yang kami sayangi di tempat kemuliaan-Mu dengan sebab limpah kurniaan dan rahmat-Mu ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, di antara doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dapat berhimpun bersama-sama dengan orang yang kita sayang. Yang kita sayang siapa tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Yang kita sayang itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah agar Allah himpunkan kita bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun dekat dunia kita tak merasakan hidup sama-sama dengan Rasulullah, tak apa, asalkan kita dapat hidup bersama dengan baginda dalam Jannatul Firdaus, dalam syurga Firdaus insya-Allah. Begitulah juga tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kita sayangkan ahli keluarga kita, ibu dan ayah kita, anak-anak kita, semua yang kita sayang. Kita doa pada Allah, ya Allah, tempatkan kami semua dan bersama orang-orang yang kami sayang semua dalam syurga-Mu ya Allah. Doa untuk semua tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah ya. Sebab itu disebutkan kita sekiranya memiliki sahabat-sahabat yang baik, dapat sahabat-sahabat yang baik, kenalan-kenalan yang baik, itu adalah apabila dia selalu doakan kita ya. Dalam diam, tanpa kita tahu, didoakan kita. Masya Allah tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah ya. Jadi kita berharap kepada Allah, siapa yang berbaik dengan kita, siapa yang kita sayang ya, dan siapa yang menyayangi kita, semuanya akan berkumpul dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian Al-Imam Nawawi mencadangkan doa kepada pemimpin. Doa kepada pemimpin. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Boleh saja kalau kita berdoa untuk keluarga kita, kalau kita doakan kebaikan untuk keluarga kita, maka yang baik insya-Allah tu keluarga kita sajalah. Tapi kalau kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kepimpinan ya, pemimpin-pemimpin, orang-orang yang soleh, orang-orang yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka manfaatnya itu akan dirasai oleh lebih ramai orang. Ramai lagi akan merasa bahagia, merasa senang ya, begitu. Jadi kata Al-Imam Nawawi, doanya bagaimana? Allahumma aslih wulatal muslimin. Ya Allah, perbaikilah keadaan para penguasa kaum muslimin. Wa waffiqhum lil adli fi ra'ayahum. Berikanlah petunjuk kepada mereka agar mereka bersikap adil kepada rakyatnya. Wal ihsan ilaihim, dan mereka berlaku ihsan, ada belas kasihan terhadap mereka. Wasyafaqati alaihim, dan mengasihi mereka. Warifqi bihim, dan berlemah lembut dengan mereka. Wal i'tina'i bimasalihihim, dan mengambil berat terhadap maslahah
terhadap urusan mereka. Masya Allah, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, ya. Doa yang begini yang digalakkan. Wahabbibhum ila ra'iyah, ya Allah, jadikanlah mereka dikasihi oleh rakyat. Wahabbibir ra'iyata ilaihim, dan jadikanlah rakyat mengasihi mereka. Wawaffiqhum li siratikal mustaqim, tunjukkanlah mereka ke jalanmu yang lurus. Wal amali bi wadhaifi dinikal qawim, dan melaksanakan segala suruhan agamamu yang teguh. Jadi doakan tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, apabila pemimpin itu baik, maka orang di bawah pemimpin itu juga akan merasakan kebaikannya. Doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi doanya? Allahumma ultuf bi 'abdika sultanina, ya Allah, berlemah lembutlah dengan hamba-Mu, pemimpin kami. Wa waffiqhu li masalihil akhirati wad dunya, dan berikanlah petunjuk kepadanya pada perkara kebaikan di akhirat dan di dunia. Wa habbibhu ila ra'iyatihi, jadikanlah dia dikasihi oleh rakyatnya. Wa habbibir ra'iyata ilaih, dan jadikanlah rakyat mengasihinya. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, kata Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, ketika membaca doa-doa yang berkaitan dengan para pemimpin tadi, dia boleh menambah. Ya. Sebenarnya dah, kalau keikutkan tadi, dah cukup dah doa untuk pemimpin tadi. Dah banyak macam-macam kita minta kan, ya, supaya pemimpin itu soleh, pemimpin itu bertakwa kepada Allah, mengasihi rakyatnya, adil terhadap rakyatnya, belas kasihan kepada rakyatnya. Jadi macam-macam dah doa. Tapi kalau kata Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, dia boleh tambah lagi kalau dia mau. Dia boleh tambah lagi. Apa dia? Allahumma hmi nafsahu wa biladahu, ya Allah, lindungilah dirinya dan negaranya. Wasun atba'ahu wa ajnadahu, dan peliharalah para pengikutnya dan tenteranya. Maksudnya bukan sekadar mendoakan pemimpin itu saja, bahkan orang-orang yang ada di kiri dan kanan pemimpin-pemimpin itu sekalian. Wansurhu ala a'da'iddin wasairil mukhalifin, bantulah dia memerangi musuh-musuh agama dan golongan penentang. Wafiqhu li izalatil munkarati wa idharil mahasini wa anwa'il khairat, berikanlah taufik, bagi dia petunjuk ya Allah kepadanya untuk membantera segala kemungkaran. Beri kekuatan kepada dia, beri kekuatan kepada para pemimpin untuk membantera segala kemungkaran dan menzahirkan kebaikan dan pelbagai kebajikan, ya. Seolah-olah kita doa pada Allah biar pemimpin buat yang baik-baik saja. Wazidil Islam bisababihi zuhura, tambahkanlah kekuatan pada Islam dengan sebabnya. Wa a'izzahu wa ra'iyatahu i'zazan bahira, dan berikanlah kemuliaan yang hebat kepadanya serta rakyatnya. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, sekadar itu tambahan sedikit, ya, sedikit kepada pemimpin, iaitu pemimpin dan orang-orang yang berada di sekelilingnya supaya melakukan kebaikan, ya, dan mencegah kemungkaran dan sebagainya. Doa yang berikutnya itu adalah untuk semua orang, untuk semua orang yang beriman kepada Allah, semua yang beragama Islam, kita doakan secara menyeluruh. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, kalaulah sebelum-sebelum ini yang kita doakan itu hanyalah untuk kita-kita saja, keluarga-keluarga kita saja, kenalan-kenalan kita saja. Jadi Al-Imam Nawawi menggalakkan kepada kita supaya doakan untuk semua orang, ya, dengan doa yang macam mana? Allahumma aslih ahwalal muslimin, ya Allah, perelokkanlah keadaan kaum muslimin, yang susah-susah, yang ditindas, ya, yang dibunuh, yang dianiaya, minta ya Allah elokkanlah ya Allah, ya, elokkanlah ya Allah keadaan orang-orang Islam. Wa arkhis as'arahum, ya, kata Al-Imam Nawawi, doa rendahkanlah harga barangan mereka.
Doa pada Allah, minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar yang kita beli tu murah-murah, ya. Kita mudah untuk berbelanja. Wa arkhis as'arahum, dan rendahkanlah harga barangan mereka. Wa aminhum fi awtanihim, kalau dalam kitab kita wa aminuhum, tetapi dalam teks Arab wa aminhum fi awtanihim, jadikanlah mereka aman dalam negara mereka. Waqdi duyunahum, ya Allah langsaikanlah hutang mereka. Wa'afi mardahum, dan ya Allah sembuhkanlah orang yang sakit dalam kalangan mereka. Masya Allah, ya. Biasa kita doakan, ayah saya sakit, ya Allah sembuhkan dia, ya Allah. Mak saya sakit, ya Allah sembuhkan dia, ya Allah. Yang kita kenal saja. Tapi oleh kerana tadi dalam permulaan doa ini, Allahumma aslih ahwalal muslimin, ya Allah perbaikilah, perelokkanlah keadaan seluruh umat Islam. Jadi bila seluruh, maka bila kita doakan orang yang sakit, biar semua orang Islam yang sakit diberikan kesembuhan oleh Allah. Wansur juyushahum wasallim ghayabatahum, ya. Kalau dalam teks bahasa Arab saya nampak, saya baca wasallim ghayabahum, ghayabahum wa qallil asrahum, tetapi dalam teks bahasa Arab wa fukka asrahum. Apa maksudnya? Dan bantulah tentera mereka, selamatkanlah orang yang berpergian, orang yang tidak ada tu, orang yang bermusafir dalam kalangan mereka, selamatkanlah mereka dan kurangkanlah tawanan daripada kalangan mereka. Washfi sudurahum wa adhhib ghaidha qulubihim wa alif bainahum, ya Allah lapangkanlah dada-dada mereka, hilangkan kemarahan di hati-hati mereka, dan jinakkanlah sesama mereka. Biar orang-orang yang Islam ini bersatu padu, biar berkasih di antara satu sama yang lain, ya. Tidak memusuhi di antara satu sama yang lain. Doa pada Allah. Kemudian doanya lagi, waj'al fi qulubihimul imana wal hikmah, ya Allah masukkanlah iman dan hikmah ke dalam hati mereka. Hikmah itu antara maksudnya adalah kebijaksanaan. Wa thabbithum ala millati rasulika sallallahu alaihi wasallam, dan tetapkanlah mereka di atas agama Rasulmu, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa auzi'hum ayyufu bi ahdika alladhi ahadtum alaihi wansurhum ala aduwika wa aduwihim ilahal haq waj'alna minhum. Apa lagi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah? Berikanlah ilham kepada mereka supaya menunaikan janji-janjimu yang telah engkau meterai bersama mereka. Bantulah mereka memerangi musuhmu dan musuh mereka, wahai Tuhan kebenaran, jadikanlah kami termasuk daripada kalangan mereka. Kemudian diakhiri tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, masih lagi tentang orang-orang yang beragama Islam. Allahumma ja'alhum amirina bil ma'ruf fa'ilina biha. Ini penting sekali doa ni tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Ada 4 perkara, ya. Pada pangkal ni ada 4 perkara. Apa dia? Allahumma ja'alhum amirina bil ma'ruf fa'ilina bihi nahina 'anil munkar mujtanibina lahu. Apa maksudnya? Ya Allah, jadikanlah mereka itu siapa? Seluruh umat Islam. Jadikanlah seluruh umat Islam sebagai golongan yang menyuruh kepada yang ma'ruf dan mereka melaksanakannya, mereka melakukannya, bukan suruh saja. Mereka ajak ke arah kebaikan, bahkan mereka juga melakukan kebaikan. Mereka mencegah kepada kemungkaran sambil menjauhinya. Bukan dilarang orang buat, tapi dia sendiri yang buat. Tak, ya. Larang orang lain buat kemungkaran dan dia pun jauhkan diri daripada kemungkaran itu. Muhafizina ala hududika daimina ala ta'atik mutanasifina mutanasihin, menjaga batas-batasmu sambil sentiasa berada di atas ketaatan kepadamu serta saling memperbaiki dan menasihi antara satu sama yang lain, ya. Dan perenggan yang terakhir sekali,
apa katanya, Allahumma sunhum fi aqwalihim wa af'alihim wa barik lahum fi jami'i ahwalihim. Masya Allah, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, diakhiri doa ini dengan ya Allah, peliharalah mereka. Ya, bukan pelihara kita saja, ya, pelihara mereka semua. Mereka tu pelihara ya Allah seluruh umat Islam. Peliharalah mereka pada perkataan dan perbuatan, dan berkatilah mereka pada setiap keadaan. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka itulah yang digalakkan untuk kita doa, ya. Memang sangat baik dan mustajab apabila kita berdoa selepas khatam Al-Quran, tapi bukanlah berdoa untuk diri kita saja, untuk diri kita, keluarga kita, orang-orang yang kita sayang, pemimpin kita, ketua kita, boleh jadi majikan kita. Begitulah juga tuan-tuan dan puan dirahmati Allah tentang seluruh umat Islam, ya. Jadi kita nampak boleh jadi cara berdoa kita tu jauh dengan cara berdoanya para ulama, ya. Kenapa tuan-tuan dan puan dirahmati Allah? Sebab boleh jadi kadang-kadang orang kata, saya banyak dah berdoa kan, ya? Saya dah banyak doa, dah habislah saya doa kan. Tapi rupa-rupanya yang kita doa panjang, lama-lama tu rupa-rupanya masih untuk kita lagi, dan keluarga kita. Lupa nak berdoa kepada Allah, ya, untuk orang-orang yang lain, ya. Jadi kalau kita tengok daripada doa-doa yang dianjurkan oleh Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, seolah-olah menganjurkan, ingatkan, doa untuk orang lain juga, ya, doakan untuk orang lain juga. Bahkan tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, Al-Imam Nawawi mengakhiri topik yang keempat ini. Topik maksudnya ada tadi, kalau kita ceritakan daripada awal kan, bila berbicara tentang khatam Al-Quran, pertama adalah waktu dia, bila kita nak khatamkan Al-Quran. Yang kedua adalah tentang sunat berpuasa pada hari kita khatam Quran. Yang ketiga, disunatkan kita untuk hadiri majlis khatam Al-Quran. Yang keempat ni, topik yang keempat ni yang kita baca ni adalah tentang berdoa khatam Al-Quran. Kita dah jelaskan tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, doa khatam Al-Quran itu tidak ada doa yang khusus. Nak doa apa-apa saja pun boleh. Doa yang selalu kita baca pun boleh. Doa yang dianjurkan oleh Al-Imam Nawawi pun boleh. Bahkan apa saja yang kita nak pun boleh. Minta saja daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pada penghujung topik doa ini, Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala diajarkan di antara adab-adab doa. Tapi ini bukan sekadar adab, ya, ini bukan sekadar adab saja, dia adab doa, bahkan dia adalah penyebab mustajabnya doa. Ya, maksudnya kalau orang tak buat pun boleh, dia tak nak buat, tapi hilanglah daripada adab berdoa itu perkara ni. Jadi kalau dia buat, dia telah menunaikan adab berdoa. Bahkan lebih daripada itu, doanya akan menjadi mustajab. Dah tentu kita bila berdoa, kita nak doa kita mustajab. Jadi apa yang perlu kita buat? Kata Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, orang yang membaca doa hendaklah memulakan dan mengakhiri doanya dengan mengucapkan apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Itu yang pertama. Adab yang pertama, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, apa dia? Hendaklah dia memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai kat mazidah, itu adalah pujian untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa maksudnya? Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam, dengan pujian sebanyak nikmatnya dan setara dengan kurniaannya. Baik, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mesti kita mulakan dengan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adab berdoa. Setelah dah berdoa ataupun memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, diikuti dengan apa? Diikuti dengan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Maksudnya, ya Allah, limpahkanlah selawat
dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana engkau limpahi selawat ke atas Nabi Ibrahim dan keluarga Nabi Ibrahim. Berkatilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana engkau berkati ke atas Nabi Ibrahim dan ahli keluarga Nabi Ibrahim di seluruh alam. Sesungguhnya engkau maha terpuji lagi maha mulia. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, seseorang itu apabila dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memuji Allah, kemudian di akhirnya dia berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insya-Allah doanya mustajab ya. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, kalau perasan imam-imam ke siapa-siapa kalau baca doa, kebiasaannya akan diakhiri dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dia akan akhir dah habis doa, dia akan tutup dulu dengan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lepas selawat, walhamdulillahi rabbil alamin ya, ada yang baca subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Itu masih lagi ya, memberi salam ke atas para rasul. Walhamdulillahi rabbil alamin, dan diakhiri dengan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, seolah-olah kita boleh dapati stepnya. Mula-mula doa bismillah, kemudian memuji Allah alhamdulillahi rabbil alamin, kemudian selawat, kemudian doa, kemudian dah habis doa selawat, kemudian puji Allah walhamdulillahi rabbil alamin, selesai doa. Maka itu caranya. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, walaupun Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala nak ceritakan tentang doa-doa yang dianjurkan, tapi diajar juga kita tata cara berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar kita beradab dalam berdoa dan agar doa kita mustajab. Baik, permasalahan kelima, dan ia mengakhiri bab ini insya-Allah, memulakan bacaan baharu. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, ni penting sekali, penting sekali. Kata Al-Imam An-Nawawi, apabila dia selesai khatam Al-Quran, berjaya khatam Al-Quran, sunat baginya memulakan bacaan baharu selepas itu ya. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, bila dah selesai memulakan bacaan baharu? Maksudnya bila kita dah selesai sampailah minal jinnati wan nas, bukan sadaqallahul azim terus tutup Quran, tak, tapi mulakan balik daripada hadapan, baca Al-Fatihah semula dan 5 ayat pertama daripada surah Al-Baqarah, baca sampailah ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Sebab apa tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, perancangannya esok sambung, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Dah perancang dah. Hari ini kita tutup dulu pada ayat kelima, esok kita akan sambung ayat yang keenam. Macam tu ya. Amalan ini amat disukai oleh salaf, para ulama yang terdahulu, golongan yang terdahulu, dan khalaf, dan golongan yang berikutnya. Dan mereka berhujah dengan hadis Anas radhiyallahu anhu. Apa dia kata? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khairul a'mali al-hallu war-rihlah. Qila wa ma huma? Qala iftitahul Qur'ani wa khatmuhu. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik amalan adalah al-hallu war-rihlah. Lalu bagi ditanya al-hallu war-rihlah tu apa? Lalu baginda, apakah maksud kedua-duanya? Lalu baginda menjawab, memulakan bacaan Al-Quran dan mengkhatamkannya. Jadi selepas khatam itu kita memulakannya semula lagi. Bukanlah bila mana kita dah khatam berhenti dekat situ saja, tak, tapi kita akan memulakannya semula.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang selalu yang selalu kita lihat dalam pengajian kita dalam kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, sangat digalak-galakkan kepada kita untuk membaca Al-Quran. Baca Al-Quran tu hari-hari, sampaikan kalau kita tak boleh setting diri kita sendiri, tak ada dalam diri kita tak ada setting Al-Quran, maka kita kena ada unsur luaran yang settingkan kita. Contoh macam mana tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, nampak halaqah Al-Quran, join, nampak kelas Al-Quran, daftar nama kita, masukkan diri kita dalam kelompok itu. Bila dah kita dah masuk dalam kelompok itu dah memang ada setting dia. Contoh macam dekat Masjid Al-Azim, setting dia lepas subuh ada tadarus Al-Quran, setting tu dah ada, hari-hari ada. Jadi kita tak boleh nak setting diri kita baca Al-Quran hari-hari, kita kena masuk satu kelompok yang kelompok tu dah ada setting dia, masuk, mungkin yang itu baru satu, kemudian yang kelas hujung minggunya, kelas mengaji dekat rumah, kelas mengaji dekat masjid, kelas mengaji dekat pejabat. Kita kena masukkan diri kita dalam kelompok itu. Kalau kita tak boleh setting diri kita, sama ada kita kata kita boleh setting ataupun tak diri kita tu, kita kena tanya diri kita lah. Macam hari ni dah baca Quran belum? Semalam kita baca Al-Quran tak? Jadi kita tengok, maksudnya saya ni tak boleh setting diri saya. Kita kena masukkan dalam diri kita dalam satu kelompok yang kelompok tu dah ada settingnya. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, kita akan terbiasa dengan keadaan tersebut, Jadi dengan meletakkan diri kita dalam kelompok-kelompok yang selalu baca Quran, selalu khatam Al-Quran, maka kita akan dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, pada minggu yang akan datang insya-Allah kita akan masuk dalam bab yang berikutnya. Cuma kalau sekali imbas saya sebutkanlah beberapa perkara asas yang ditekankan oleh Al-Imam Nawawi dalam bab yang ke-6 yang kita akhiri ni, bab yang ke-6. Dan bab yang ke-6 adalah bab yang paling panjang. Sebenarnya kita dah berada di penghujung kitab ni dah, sebulan 2 bulan lagi insya-Allah habislah kitab ni, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita kena tahu, mudah-mudahanlah tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, saya berdoa pada Allah, saya sendiri bila baca kitab ini, mudah-mudahan Allah beri kekuatan kepada saya untuk lebih banyak membaca Al-Quran. Dan saya harap juga dengan saya berkongsi ilmu tentang buku ini, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah pun bertambah bacaan Al-Quran, dan beradab ketika mana membaca Al-Quran. Itu tujuan ataupun amat kita. Buku ni bukanlah teori saja, tapi dia suruh kita amalkan dalam kehidupan kita. Jadi antaranya yang saya catatkan adalah Imam An-Nawawi mulakan dengan siwak, bersihkan gigi kita, bersihkan mulut kita bila mana kita nak baca Al-Quran, bersihkan diri kita, berwuduk ketika mana baca Quran. Tak boleh berwuduk disebabkan ada keuzuran tayammum. Pastikan tempat yang kita nak baca Al-Quran tu tempat yang bersih dan tempat yang khusus kalau boleh. Tempat yang khusus, di situlah kita baca Al-Quran. Kemudian kita baca Al-Quran menghadap kiblat. Kita mulakan bacaan dengan isti'azah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bila kita nak baca awal surah, kita baca bismillahirrahmanirrahim, kecuali pada surah Taubah. Kemudian kita bila baca Quran tu biar khusyuk, tadabbur, dan kalau kita boleh merujuk kepada terjemahan Al-Quran itu lebih baik, agar tempat-tempat, sesetengah tempat tu kita akan baca secara berulang-ulang kali sambil bertadabbur, memahami maksudnya, dan kalau boleh kita baca Al-Quran tu sampai nangis-nangis, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Kalau tak boleh menangis, maka pura-pura macam menangis, buat-buat dulu, nanti lama-lama boleh menangis, insya-Allah. Kemudian digalakkan kepada kita bila baca Al-Quran itu secara tartil. Jangan laju sangat, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, Jangan laju sangat, bacaan itu sederhana saja, sederhana kelajuannya. Kemudian bila jumpa ayat-ayat rahmat, ayat-ayat syurga, minta daripada Allah. Bila baca ayat-ayat azab, cerita tentang neraka, minta Allah jauhkan kita, lindungi kita. Kemudian tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, ada larangan untuk kita membaca Al-Quran daripada bahasa yang lain. Baca Al-Quran itu dalam bahasa Arab. Kemudian kita kena muliakan Al-Quran, baca Al-Quran dengan qiraat mutawatirah,
ya, qiraat yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melazimi qiraat. Kita baca Al-Quran itu mengikut turutan mushaf. Kita baca Al-Quran melihat, digalakkan kita ni gunakan mata kita untuk melihat mushaf. Kena malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kepada kita penglihatan yang jelas, tapi tak guna untuk tengok kalam Allah, tapi banyaknya tengok kalam manusia. Oh, malu dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, macam-macam lagi insya-Allah. Jadi setakat ini saja untuk kita akhiri kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan diberkati Allah, mudah-mudahan kita boleh amalkan, ya, pada hari-hari yang kita lalui. Hari-hari kita baca Al-Quran biar mengamalkan adab yang diajar oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kita akhiri kuliah kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah ilmu yang Kau berikan kepada kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, limpahkanlah perasaan cinta dan sayang dalam diri kami terhadap Al-Quran, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kekuatan kepada kami agar kami dapat membaca Al-Quran setiap siang dan malam, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami insan-insan yang layak menerima syafaat daripada Al-Quran, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.